status uh, kes yang kami berdepan dalam parti kami Bersatu. Jadi uh, beliau tidak dapat hadir atas uh, kecemasan melibatkan keluarga. Jadi saya mewakili beliau dan juga beberapa ketua-ketua bahagian yang pada hari ini ada yang dah dipecat dan ada yang baru pagi tadi dipanggil oleh lembaga disiplin parti Bersatu untuk disoal siasat dan diambil tindakan disiplin. Yang mana kami jangkakan ada yang akan dipecat dan akan juga digantung. Antaranya uh, yang dipanggil pada sebelah pagi tadi, yang berhormat uh, Razak uh, Ali Adon uh, Titi Titi uh, di bahagian uh, pendang, ketua bahagian pendang, dan juga timbalan yang dipertua ketua Dewan Undangan Negeri Kedah. Yeah. Jadi uh, saya nak jelaskan di sini kepada media bahawasanya kami yang dah dikenakan tindakan disiplin Macam saya kena gantung uh, yang uh, ketua bahagian uh, Ampang kena pecat uh, ketua bahagian Puchong kena panggil siasatan tadi ketua bahagian Ampang uh, Sepang kena panggil lembaga disiplin ketua bahagian Ipoh Timur dah dipecat Bahawa kami semua yang dah dikenakan tindakan ni telah menerima telah menghantar rayuan seperti mana yang termaktub di dalam perlembagaan bersatu Fasa 2.6 di mana setiap ahli yang dikenakan tindakan disiplin sama ada pecat atau gantung berhak untuk membuat rayuan dan kesemua kami telah pun membuat rayuan dan maklum balas daripada lembaga rayuan telah diberikan yang mana mereka menerima uh, rayuan kami yang kami buat dalam tempoh rayuan yang dibenarkan iaitu 14 hari surat pengesahan dah diterima oleh pengurusi lembaga rayu, rayuan yang mana ketika ini dipengurusikan oleh uh, datuk Sri Zulkifli Nordin, ya. Uh, seorang peguam, mantan ahli parlimen Shah Alham dan Kulim Bandar Baru. Uh, dan beliau salah satunya, satu-satunya -satu ahli lembaga rayuan yang ada dalam bersatu. Mengikut perlembagaan parti, korum lembaga rayuan adalah tiga orang. Jadi sebenarnya lembaga rayuan tidak dapat bersidang kerana tidak cukup ahli yang perlu dilantik oleh majlis pimpinan tertinggi bersatu. Selagi mana lembaga rayuan tidak bersidang, selagi itulah tiada keputusan muktamad berkaitan kes-kes yang kami hadapi. Jadi kalau kita tengokkan apa yang berlaku ni, lagi lambat benda ni diselesaikan rayuannya, ia satu kezaliman kepada kami sebab rayuan tidak boleh diproses. Maknanya the more uh, bersatu delay, uh, untuk membuat lantikan korum tiga orang lagi, dua orang lagi berhubung dengan Lembaga Raduan, selagi itulah kes kami ini uh, tidak akan selesai ataupun dinoktahkan. Jadi kami nak bertanya kepada Presiden kami terus, ha. adakah ini sengaja dibuat supaya jawatan kami ini tergantung ataupun dibiar sebegitu? Memandangkan kalau kita lihat semalam, uh, pemecatan yang dilakukan ke atas salah seorang ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu iaitu yang uh, mantan ADUN uh, dan juga ketua bahagian kalik uh, kepala batas iaitu Khalid Matap beliau merupakan ahli lantikan Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu oleh presiden dan beliau merupakan Pengurusi Biro Guaman Bersatu jadi beliau sebenarnya dipecat oleh uh, presiden sendiri uh, saya difahamkan kerana uh, beliau ditanya berkenaan dengan uh, sama ada beliau tanda tangan Uh, SD berhubung dengan apa yang kami semua kena lah, Dan beliau mengaku Dan beliau sebagai seorang peguam yang terlatih Tidak melihat sebarang masalah berhubung dengan SD tersebut uh, Kenapa beliau menandatangani sebagai seorang ketua bahagian Jadi bila Presiden dapat tahu uh, Seperti yang beliau ceritakan kepada kami uh, Saya rasa itulah sebabnya beliau dipecat ya? uh, Sebabkan uh, Dan beliau menyatakan kekecewaan dalam satu kenyataan media uh, Beliau ingat beliau dilantik atas merit sebagai seorang uh, peguam, profesional. Uh, tapi rupanya kalau mana nak dilantik ni kena ikut 100% apa yang Presiden mahu, uh, beliau rasa kecewa lah dengan pandangan tersebut. Jadi regardless lah whatever it is, yang kita nak bangkitkan ialah hari ini kami yang digantung, dipecat ni dah ikut proses yang telah termaktub dalam perlembagaan parti. Sekarang parti perlu bertanggungjawab untuk menjelaskan kepada ahli-ahli kami, kami dan juga rakyat Malaysia, penyokong-penyokong bersatu dan perikatan nasional, bahawasanya keadilan dapat ditegakkan. Walau bagaimanapun, sampai hari ini, lembaga disiplin yang bersidang masih lagi mengekalkan komposisi yang sama, uh, yang mana pengurusinya adalah bapa mentua, naik presiden bersatu, Datuk Sri Fazal Azumu dan uh, tiga daripada uh, ahli lembaga disiplin tersebut berkait ber, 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 berkhidmat um, dengan Datuk Seri Azmin Ali. Jadi sebenarnya lembaga disiplin bersatu ini amat-amat bias. Sebab itulah kami dalam masa kami dipanggil oleh lembaga disiplin, uh, kami minta recuse, ya, minta dikecualikan sekurang-kurangnya dua daripada ahli uh, lembaga disiplin tersebut iaitu pengurusi dan juga salah seorangnya Sasha Lina. Ya seorang peguam yang berkhidmat di bawah Datuk Seri Azmin Ali. Jadi macam mana beliau mereka berdua ini nak menjalankan tugasan yang adil uh, untuk menyiasat dakwaan kesalahan yang kami lakukan. Jadi itu tidak berlaku dan hari ini saya difahamkan ketua bahagian Sepang, ketua bahagian Puchong dan ketua bahagian Pendang dipanggil komposisi yang sama juga. Orang-orang yang kita kenal pasti mempunyai kepentingan dengan kepimpinan yang ada dalam bersatu pada hari ini yang telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang jelas menunjukkan mereka sudah pun mempunyai preconceived notion ataupun pandangan yang berpihak yang mengatakan kami telah bersalah. Salah. Belum bicara terus kita kata salah. Termasuklah kenyataan yang dibuat oleh Ketua Armada Nasional Yang Berhormat Hilman Idham yang mengatakan Uh, yang mana rayu ni pasti takkan dapat masuk dalam parti lagi. Ha, macam mana seorang ketua pemuda bersatu yang sebenarnya menang secara menipu ya yeah, boleh buat kenyataan sebegitu mendahului lembaga rayu rayuan yang belum lagi bersidang. Ini menunjukkan kepimpinan bersatu yang ada pada hari ini adalah kepimpinan yang bobrok yang membawa budaya yang tak pernah ada dalam bersatu. Ini budaya PKR dulu ni. Budaya buat-buat kartel ni. Dan ini perkara yang sebenarnya merosakkan bersatu dan beri kesan kepada Perikatan Nasional. Jadi, kami di sini ingin menyatakan kekesalan dan juga menzahirkan kekecewaan dan bantahan terhadap perkara-perkara yang sememangnya melanggari prinsip dan lunas Perlembagaan Bersatu itu sendiri. Dan saya nak jelaskan di sinilah kepada rakan-rakan media. Sasaran utama lembaga disiplin yang telah kami sahkan juga pada hari ini daripada masa saya dipanggil sampai hari ini kita kami dipanggil sasaran utama lembaga disiplin mereka ingin bertanya apa peranan ketua pembangkang ha. sebenarnya sasaran utama lembaga disiplin adalah mereka mahu tindakan dikenakan kepada yang berhormat ketua pembangkang sebab itulah kami-kami yang kena tindakan disiplin ni hanyalah kolateral sebenarnya sasaran utama adalah yang Muhammad Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Sebab itulah kami buat sidang media di sini pada hari ini. Sebab saya rasa rakyat dan ahli-ahli bersatu perlu tahu apa yang ada pada hari ini dalam bersatu adalah kepincangan yang luar biasa yang malangnya benda ini dibiarkan berterusan oleh Presiden kami sendiri. Jadi ini satu benda yang mengecewakan. Malah saya fikir sebab itu kami buat jelajah selamatkan maruah parti bersatu untuk menerangkan kepada akar umbi malangnya, malangnya, Setiausaha agung Bersatu mengeluarkan perkeliling menghalang mana-mana ahli bersatu untuk berjumpa dengan kami yang dah dikenali dengan disiplin ini. Malu melihat UMNO, pimpinan UMNO troll, ha, memeli perkeliling yang dikeluarkan oleh Setiausaha Agong Bersatu ni Macam pondan punya perkeliling. Ya. Sebab apa? KJ yang kena buang tu pun, tak ada masalah lah. Boleh ikut maraton dengan Dr. Akmal. Ya. Dan baru-baru ni kalau kita lihat, ya, saya nak puji pemuda UMNO. Bagus. Bila tahu ada kontroversi melibatkan benda hari pemuda Barisan Nasional, Dr. Akmal terus buat keputusan merehatkan beliau semalam baru dikeluarkan. Ya. Sebab apa? Adalah insiden melibatkan bekas isteri. Maknanya apa? Pemuda UMNO mahu menjaga kredibiliti dan maruah parti. Tak nak apa-apa isu skandal moral mencemarkan nama baik pemuda AMNO dan Barisan Nasional. Tapi parti kami sebaliknya pula melindungi orang-orang yang bermasalah moral ni. video sandakannya, kes rogolnya, ha? kes tumbuk teman wanita dalam kereta. Ini semua kes polis. Ya, bukan main-main. Ha, saya nak tanya boleh kalau masuk balik dewan ni saya tanya Datuk Sri Saifuddin Nasution si ni. Apa jadi pada video sandakan semua ni? I'm sure you have all the the evidence. So, bersatu tidak ambil tindakan disiplin ke atas mana-mana ahli dan pimpinan mereka yang dikenal pasti berdepan dengan skandal, skandal moral yang besar sebegini. Jadi berbeza dengan UMNO, amat, amat memalukan kalau bersatu macam ni. Jadi inilah antara yang kami bangkitkan pada hari ini dan kita akan teruskan perjuangan untuk menyelamatkan maruah bersatu dengan jelajah menerangkan kepada akar umbi dan semoga dengan adanya uh, kebangkitan dari bawah kita dapat pastikan Bersatu dan Perikatan Nasional terus utuh menjadi pembangkang dan government in waiting bersama PAS dan parti-parti komponen yang lain. Ada seorang soalan? Bobrok, I would say Bro. well bobrok uh, means malfunction malfunction uh, not sensitive um, doesn't uh, uh, condoning injustice right i mean that's encapsulate basically what bobrok means like in bahasa <laughs>